Dan ini pula seorang pengurus sebuah jabatan kerajaan persekutuan di Terengganu yang direman 7 hari bagi membantu siasatan dakwaan kes penyalahgunaan kuasa. Perintah reman terhadap individu berusia 44 tahun itu yang bermula hari ini hingga 19 Mac dikeluarkan Magistrik Nik Muhammad Tarmizi Nik Muhammad Syukri. Perintah reman itu bagi membolehkan siasatan dijalankan mengikut Seksyen 23-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Suspek disyaki menggunakan jawatannya bagi mendapatkan suapan untuk dirinya sendiri melalui perolehan kerja pembaikan kenderaan jabatan sekitar 2019 hingga 2022. Individu berkenaan telah ditahan di Pejabat SPRM Negeri Terengganu semasa hadir memberi keterangan petang semalam.